Pun on pula. Okey, selamat sejahtera semua, apa khabar semua? Cikgu Fati jadi moderator ini eh. Boleh, tak ada masalah. Okey, yeah, kita mula eh. Cikgu Fati mula. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Bakal guru, tahniah kerana dapat hadir ke majlis kali ini. Bagi yang menonton kemudian, tahniah juga. Jangan lupa siapkan tugasan dan lihat balik video ini eh. Okey, tengok satu-satu. Okey, tanpa membuang masa, saya menjemput Cikgu Zuli, salah seorang jurulatih utama untuk e-didik. Okey, kali ini kita akan dengar sendiri daripada Cikgu Zuli macam mana nak gunakan apps kat handphone, macam mana Google Classroom kat handphone. Okey, tanpa segan silu kita jemput Cikgu Zuli ke pentas utama. Silakan. Okey, terima kasih Cikgu Fati. Okey, kelas saya kelas jenis yang santai. Saya suruh ke ada two-way communication. Kalau tak faham boleh tanya terus. Okey, saya akan menggunakan handphone sepenuhnya pada hari ini. Okey, so kita tengok dulu apps ke handphone dulu. Saya tak ada slide-slide. Saya tak suka slide-slide. Saya suka hands-on terus. So, boleh cikgu-cikgu boleh bersedia dengan phone masing-masing untuk buat sekali dengan saya. Tengok sekali. Boleh-boleh memang dekat phone dah. Dekat phone dah. Okay, so rasa ni boleh nampak dekat kita punya ni sekarang dah keluar saya punya paparan dari handphone. Okay, so apps yang kena ada untuk Google Classroom lah. So, saya menggunakan Android. Untuk iOS, saya tak berapa mahir. Saya minta maaf sangat-sangat. Tapi lebih sepatutnya lebih kurang sama sahaja dengan Android lah. Okay, basically benda yang sama. Cumanya mungkin ada sedikit perubahan untuk apa ni, installation semuanya mungkin ada sedikit perubahan lah. Tak sama dengan Android. So, saya tak boleh nak cerita pasal iPhone sebab saya bukan pengguna iPhone. Dari dulu lagi saya tak pernah guna iPhone. Okay, so let's begin untuk yang pertama sekali. So, apps utama kalau cikgu nak gunakan phone, okay, kita kena download lah dulu dia punya Google Classroom lah. Okay, Google Classroom. Okay, saya tak install lagi. Lupa, dah uninstall. Okay, first kita guna Google Classroom. Okay, selain daripada Google Classroom, ada lagi beberapa apps yang orang kata yang untuk memudahkan kerja kita, kita kena ada jugalah dalam kita punya phone. Okay. Okay, contohnya Google Docs. Okay. Google Sheet. Kalau cikgu nak tambah Google apa ni, slide pun boleh, tak ada masalah. Tapi depend on cikgu lah. Kalau cikgu nak guna untuk macam Google yang apa ni, Google Docs tadi, dia lebih mirip kepada Google Word lah, Microsoft Word. Google Sheet dia lebih mirip kepada Google Excel. Okay. So, antara kata penggunaan phone dengan PC, dia ada slightly different kalau guna apps. Memang dekat Google, okay, Google Classroom dekat apps, dia banyak kekurangan sedikit berbanding kalau cikgu nak guna untuk orang kata apa ni, nak sama dengan PC lah, sebab dia ada sedikit perbezaan. Nanti kita tengok perbezaan dia. Dah siap install.
Okey, ini adalah papa. Okey, jadi luar pula. Sekejap eh, saya letak saya beti dulu. Okey. So, ini adalah paparan utama untuk Google Classroom. Tapi mungkin cikgu kalau menegak dia agak berbeza sedikit lah. Okey. Saya punya melintang. Okey. Bila kita tekan untuk get start, dia akan prompt beberapa. Macam saya ada banyak email. So, pilihan untuk email saya banyak. Kalau cikgu mungkin kurang sikit lah. Kalau cikgu nak guna untuk apa ni. Kalau cikgu ada e-didik, boleh cikgu masuk e-didik. Sebab kita nak gunakan e-didik hari ni kan. Okey, kalau cikgu dekat sekolah, macam G-553261 ni adalah untuk guru. Nanti cikgu bila masuk sekolah, cikgu akan dapat email moe.dl ni lah. Yang ni untuk sekolah. Okey, biasanya kita akan guna G-55, G kat depan tu menandakan cikgu guru. Kalau M dekat depan, itu menandakan murid lah, murid. Kalau bila cikgu dah masuk sekolah, cikgu akan dapat email seperti ini yang ada nombor MOE-DL ni lah. Okey, untuk hari ini kita akan guna e-didik dahulu. Contoh ni M ni, ni anak saya punya. Anak aku pun ada dalam ni. Okey, so M ni untuk murid. Kalau kita nampak sini M, berbeza dengan G ni, G untuk guru. So nanti cikgu bila berada di sekolah, cikgu akan dapat email yang inilah untuk kegunaan sekolah. Okey. So saya masuk e-didik dulu. Saya pilih e-didik. Okey. So kalau cikgu dah guna contoh dekat PC, okey, cikgu dah masuk ke Google Classroom, macam saya kita dah masuk kat GCUC 3 ni, cikgu akan di prompt macam ni lah, dia akan bagi beberapa kelas. Okey, kalau cikgu belum masuk, dia akan, kalau cikgu di invite masuk melalui email, dia pun ada keluar juga, cikgu kena accept untuk masuk. Okey, ini adalah paparan utama untuk Google Classroom menggunakan apps, kita panggil Google Classroom apps lah. Kalau di iOS, saya tak sure paparan ni macam mana. Kalau melintang, sekejap saya tunjuk melintang. Tak nak melintang pula dah aku punya buku ni. Okey, kalau melintang susunan dia akan jadi macam ni. Okey. Okey, so ada soalan setakat ni. Takutkan nak buka X pun terkia-kia lagi. Boleh tak ada soalan. Tak ada soalan eh. Boleh faham tu yang power tu. Lain-lain. Okey. So, di paparan ini adalah untuk kita kita punya kalau paparan utama lah. Paparan utama untuk Google Classroom kita. Okey. So, sekarang ni kita nak masuk macam mana kita nak buka kelas. Okey. Saya nak tahu ada tak di antara rakan-rakan dah guna Google Apps, Classroom Apps ni? Saya pakai. Yang lain tak tahu. Yang lain tak tahu. Yang lain mesti takut sangat nak bercakap ni. Buka je mic cikgu. Kita tak ada masalah pun. Kita nak borak-borak santai je. Kita nak belajar sambil relax, tenang dan kata tak nak tu rigid sangat. Setelah kamera aku sengit sangat kepala aku ni. Okey. So, saya teruskan eh. Kalau cikgu nampak dekat sini, dekat bawah ni ada kata tambah eh. Ditambah dekat bawah ni, ini adalah untuk penambahan kelas. So kalau kita nak tambah kelas, kita akan pergi dekat tambah ni. Okey, so bila dekat sini akan prompt dua jenis lah. Satu create class, satu join class. Okey, create class untuk sebelum ni korang dah belajar untuk Google Classroom dekat PC kan. Okey, so sama sahaja dekat PC, kalau kita nak create class macam mana, kita nak join class macam mana. Okey, kalau join class kena adalah kod dia. Kalau nak create class, kenalah kita yang create
Okey, so saya ambil create class. Okey, so dia akan prompt macam ni. Alamak, hilang dah. Okey, so nampak eh. Saya tegakkan, kalau saya tegakkan nampak lebih besar kot. Okey. So ada sini ada class name, yang ini yang paling penting, di mana kita kena isi. Eh, suara saya jelas eh? Jelas. Okey. Class name ni untuk kita isi nama kelas yang kita nak. Terpulang kepada kita, kita nak isi apa. Tapi ini wajib isi. Okey, yang tiga lagi, section room dengan subjek itu tidak wajib. Okey, yang paling wajib ialah nama kelas. Katakan kita, macam saya mengajar tahun 3, so saya nak ambil lah 3 kenanga lah. Okey. So cikgu isi, yang paling mudah cikgu isi nama kelas yang cikgu nak. Kalau cikgu nak buat tutorial ke kelas tutorial ke apa ke, cikgu boleh isi nama tutorial cikgu lah. Apa-apa nama pun boleh, tak ada masalah dan tidak akan orang kata apa ni mengganggu orang lain. Sebab ini adalah kelas kita ni sahaja. Okey, so subjek saya ajar matematik. Okey, room ni kalau cikgu nak isi room pun boleh, section apa pun boleh. Tapi biasanya jarang orang isi lah. Kalau room tu kalau cikgu memang ada bilik khas ke apa ke, bolehlah isi. Okey, kalau tak ada tak isi pun tak apa. Subjek pun sama juga, kalau cikgu tanya isi pun tak apa. Okey, and then kita akan tekan create class. Okey. So ini adalah paparan untuk create class. Rasanya besar kot nampak eh. Cuma saya ingat kan. Ha, jelas sikit kan. Okey. So kita, ini adalah kita punya kelas yang kita dah masuk. Sekarang ni kita nak bagi kat murid kod kelas. Okey. Tekan gambar gear. Sorry. Saya kat titik. Tekan gambar gear atas sebelah kanan ni. Ada gambar gear ni. Okey, cikgu tekan gambar gear kat atas sebelah kanan tu. Okey, dekat sini cikgu boleh edit balik lah. Kalau cikgu nak edit nama terkelas ke apa. Ataupun, okey, dekat sini cikgu nampak. Lambat pula. Okey, cikgu nampak dekat sini ada invitation link dengan kod kelas. Kalau cikgu nak bagi dekat murid invitation link ni pun boleh. Ataupun cikgu nak bagi kod kelas ni pun boleh. Which either one boleh, tak ada masalah. Just need to copy. Okay, cikgu tekan sahaja pada kod kelas ni, dia akan copy secara automatik lah. Okay, dan cikgu boleh paste dekat WhatsApp ke apa. Okay, ini kalau cikgu nak kelas yang open, terbuka kepada sesiapa sahajalah. Okay, tak ada masalah cikgu nak apa ni, nak bagi kat siapa-siapa dekat dekat Malaysia ni nak open masuk kelas cikgu. Okey. tetapi saya nak ingatkan satu benda, kalau boleh, okey, kalau boleh jangan guna kod kelas atau invitation link kepada murid sekolah rendah dan sekolah menengah lah. Okey, disebabkan mereka ada email MOE. Okey. Kita tak tahu sama ada dia handphone ataupun PC yang digunakan, dia pandai login masuk guna MOE ataupun tidak. Contohnya, saya bagi contoh. Okey, cikgu bagi kod kelas ni pada murid darjah 2. Okey, masuk kelas cikgu. Lepas tu dia buka PC, dia masuk. Okey, tetapi kita tak tahu adakah email yang digunakan untuk masuk itu adalah email dia, email abang dia, email kakak dia. Sebab kita tak pasti sama ada murid ini pandai atau tidak mengubah email semasa di Google Classroom. So, dia akan menjadi satu masalah kepada cikgu nanti bila cikgu hantar, tiba-tiba dia masuk kat email abang dia. Abang dia yang tolong jawab. Abang dia yang guna. Kita tak tahu. So, berhati-hati. Sebab di sekolah, murid-murid dibekalkan email yang saya tunjukkan tadi, yang M kat depan. Okey. So, cikgu-cikgu akan mengarah, akan pergi ke sekolah suatu hari nanti. Okey. So,
Mereka akan mendapat email khas untuk MOE punya. So, mereka kena guna MOE punya email untuk masuk cikgu punya kelas. Okay? So, cikgu, saya bukan tak sangat. Saya memang kalau boleh, saya tak bagi terus lah. Cikgu-cikgu gunakan kelas kod untuk beri ke anak murid. Okay. Kalau saya, saya akan disable invitation code. Okay, saya katakan tiga titik yang sebelah invitation setting tu, tiga titik tu, saya akan disable invitation code. Sebab apa? Sebab saya tak nak orang masuk guna class code. Okay, katakan cikgu nak reset class code pun boleh. Cikgu tekan tiga titik tu juga, cikgu boleh reset invitation code lah. Okay, cikgu reset cikgu punya invitation code. Kat dalam macam tak nampak je tiga titik tu. Ada dah. Okay. So, reset invitation code ni maksudnya dia nak ubah, kalau cikgu tekan, dia akan ubah kod kelas code tu, dia akan ubah. Okay, tengok dia dah berubah. Ni untuk reset cikgu punya invitation code lah. Okay, setakat ni ada soalan? Cikgu-cikgu? Senyap je belaka. So, korang ni buka buka JPC, lepas tu pergi minum, pergi makan, macam naik. Jelas, yang lain tak tahu. Kau seorang je lah, orang lain tak, orang lain senyap, sunyi. Minta Cikgu Zul dengan Cikgu Onel keluar. Mana Cikgu Zul? Aku takut kan tak? Okey, ada kelas lagi ni. Buka laptop, pergi makan dulu. Tak ambil lagi ke? Oh, dah. Oh, belum lagi. Okey, lihat dulu. Ada je orang buat macam tu. Buat aku pun buat. Okey. Cikgu Kamilia kata tak ada soalan setakat ni. Tak ada soalan setakat ni. Bukalah mic cikgu, saya pun nak, saya nak dengar juga suara cikgu. Okey. Malu lagi tu. Malu sangat. Bukan saya makan orang. Tengok muka saya pun keras tejung macam tu je. Terai situ ah. Tak berak pun. Okey. Cikgu Mas satu pun. Jelas. Jelas eh? Pula. Alhamdulillah jelas. Okey. So, next step is Gambar jelas. Okay, so sampai sini faham eh? Lepas tu kalau cikgu dah save, cikgu tekan save. Atas sebelah kanan tu ada perkataan save, cikgu boleh tekan save. Okay. So, saya lupa satu benda eh. Perkara ni sebenarnya penting dan saya terlupa. Okay, kalau cikgu tekan sebelah kiri ada apa ni macam tiga garis sebelah kiri tu. Sorry. Kena back dulu jap. Okay, sorry. Perkara penting semasa kita buka Google Classroom apps ataupun kita buka dekat PC, saya lupa yang cakap, ini perkara pertama yang cikgu kena buat setiap kali cikgu masuk Google Apps ataupun mana-mana Google Classroom cikgu. Okay. Ini perkara pertama yang cikgu kena buat sebenarnya. Saya lupa nak cakap. Okey, pertama kali pastikan akaun yang cikgu gunakan ini betul. Alamak. Kita boleh. Okey. So cikgu tekan dekat gambar atas sebelah kanan ni ada muka cikgu tu. Pastikan akaun cikgu email yang betul sebab kita kadang-kadang dalam phone kita ada banyak email. Okay, macam saya memang ada banyak email. So kita mungkin tersalah. Tersalah guna yang lain lah yang tak sepatutnya. So, ini adalah perkara pertama setiap cikgu kena buat sebelum cikgu teruskan kelas. Sebab kadang-kadang cikgu buat dekat Google Classroom lain, guna email lain. Lepas tu cikgu cakap kat murid, kenapa tak buat kerja cikgu? Padahal murid tak tahu pun cikgu ada kerja. Cikgu bagi kerja. So, apa kita dah tersalah bagi kerja kelas dekat Google apa ni email lain. Dan ini pernah berlaku kepada guru-guru dekat Malaysia lah. Dan ini pernah berlaku dekat guru-guru dekat Malaysia. Di mana dia kata, Cikgu Zuli, saya dah bagi tugasan dekat murid tapi murid seorang pun tak masuk. Tapi dia bagi tugasan dekat email lain. Lepas tu dia add murid dekat email lain. So dah ada dua email dekat situ. So, dia jadi clash. Itu yang pertama lah.
Sebelum cikgu nak nak mulakan Google Classroom dengan murid-murid, cikgu kena pastikan akaun cikgu betul. Ini juga cikgu kena terangkan kepada murid-murid supaya mereka tidak salah menggunakan email orang lain. Contohnya cikgu dah bagi kerja dekat murid-murid. Lepas tu cikgu kata, okey cikgu dah habis kerja, tolong cek Google. Lepas tu murid tanya, cikgu saya dah buat, saya dah buka, tak ada pun tugasan cikgu. Tak ada pun kelas cikgu. Saya nak join macam mana cikgu? Dah menjadi satu masalah bila kita, orang kata apa ni, kita nak, kalau kita tak tahulah, kita tak tahu nak menerangkan pada murid which email yang dia sepatutnya guna. Dan mungkin dekat handphone handphone mak ayah dia tu, ayah dia dah setting, cuba setting lah abang dia punya, kakak dia punya, dia punya. So mungkin pada waktu tersebut dia masuk, dia buka-buka terus ada dalam abang dia punya. Tapi dicari tak jumpa cikgu punya tugasan. Sebab apa? Email yang digunakan email abang dia. So cikgu kena terangkan pada murid betul-betul supaya mereka faham cara untuk pilih akaun. Okay? So ada soalan? Cikgu, ada soalan cikgu? Jeng jeng jeng. Tak ada soalan eh. So saya, itu yang penting sekali lah. Dan cikgu kena tahu macam mana nak menerangkan pada murid kalau ada masalah troubleshoot macam ni. Okay? So seterusnya, kita akan pergi masuk ke kelas. Kita nak tambah orang. Kita nak tambah orang ke dalam kelas kita. Tadi saya kata kita boleh gunakan kelas kod. Okey. Tetapi saya tak sarankan cikgu guna kelas kod apa ni, semasa cikgu mengajar nanti. Sebab macam saya cakap tadi lah, bahaya sikit lah guna kelas kod ni. Boleh nak guna tapi saya tak sarankan. Okey. So biasanya kita akan tambah by email lah. So, kita akan pergi dekat bawah ni ada perkataan people. Okay, kita akan pergi ke perkataan people ni. Okay, so cikgu berkeluar. Okay, so cikgu nampak dekat sini ada gambar orang, ada gambar plus dekat sebelah dia. Ini adalah untuk tambah student. Okay, sila masukkan email. Cikgu kena masukkan email lah untuk add murid ke dalam kelas. Okay, so saya nak ambil apa lah. Contohlah. Nampak cikgu? Ya, saya tunjuk lagi sekali. Masukkan email. Ya, melegak. Lepas diikut. Okey. So, bila kita masukkan email, cikgu akan nampak dekat bawah ni ada add recipient. Dia akan ada email dia. Ini kena keluar. Kalau cikgu tak keluar dekat sini, mungkin cikgu ada salah perkataan dekat atas. Katakan saya salah eja satu perkataan. Okey, macam ni. Okey, so ini dah jadi salah. Kalau cikgu add pun, dia tak akan sampai ke orang tu lah. Sebab email kita salah. Okey. So, berhati-hati dengan email cikgu lah. Okey, kelemahan pakai apps. Okey, kelemahan untuk kita gunakan apps ialah kita tak boleh bug email. Maksudnya kita dah ada senarai email, kita nak masukkan semua sekali dalam phone kita, tak boleh. Dia kena masuk seorang-seorang-seorang. Okey, itu kelemahan untuk guna Google Apps. Tapi saya tak tahu kalau ada penambahan baru. Saya tak sure kalau dah ada penambahan baru. Tapi cikgu mungkin boleh cubalah. Buat yang kalau ikut yang lepas-lepas tak boleh. Sebabnya dia pakai apps ni, dia boleh masukkan seorang-seorang sahaja. Tetapi ada cara untuk bypass benda ni. Tapi tak boleh guna apps. Nanti saya ajar guna phone juga. Macam mana cikgu nak masuk pakai phone. Okay, tapi untuk ni kita akan belajar guna apps dululah. Okay, so kita akan invite.
kita kan sebelah atas ada kata invite. So kita dah invited seorang murid ke dalam kita punya Google Classroom lah. So cikgu kena, kalau cikgu nak tambah banyak-banyak, bila berkurang macam tu lah. Okey, so cikgu tekan je butang invite nanti. Okey, kalau cikgu nak buat seorang-seorang, kalau nak buat 2-3 orang sekali pun boleh, cuma kena masukkan nama one by one, itu je problem dia. Okey, contoh kalau kita masukkan 2 orang sekali, okey, cikgu nampak dekat bawah tadi dia tak keluar perkataan add person tadi. So dia tak boleh lebih daripada satu. Ha, ini kelemahan untuk apps lah. Okey, so dekat sini boleh faham? Sampai sini ada soalan? Okey, untuk bahagian atas ni, teachers ni ialah co-teachers. Maksudnya teacher yang kita nak ajak bersama-sama untuk mengajar dalam kelas kita. Katakan cikgu ada 2-3 orang rakan yang cikgu nak collab bersama, kolaborasi bersama. Cikgu nak masukkan mereka ke dalam teachers punya ni group. Cikgu boleh add diorang dekat sini lah. Dekat atas bahagian teacher ni dengan borang, cikgu boleh add diorang dekat sini. Pun boleh, tak ada masalah. Okey. Sebenarnya 20 berapa lah. Limit ni saya tak ingat. 20 lebih kot. 26 ke 25 macam tu lah. Saya tak sure. Saya tak ingat. Okey. Sampai sini nak tanya, senyap sunyi je, keras kejong je berlaku. Okey, dekat YouTube saya tak tengok pun ada persoalan ke tidak. So, minta maaf lah dekat geng-geng YouTube, saya tak sempat nak buka YouTube. YouTube ada Jenny aku, ada mentor. Ada mentor dekat sana eh? Okey, alright. Ada mentor. Best. Okey. So kalau nak kena buka YouTube juga tengok, takut ada soalan. Okey, sementara tu ada soalan. Boleh respon sikit kalau ada soalan. Ada 5 orang dekat YouTube. Okey. So, kita back balik. So, saya nak tukar email saya tadi. Mana pula aku letak email tu? Tak naik. Sekejap eh. Patut naik lah. Tak, saya betul dah aku letak nama aku tadi. Tak naik begitu. Faham tu lah. Sekejap eh, saya pun tak tahu kenapa tiba tak naik. Okey. So kalau tak naik dekat tadi, dia biasa, dia boleh ada dengan email. So bila kita hantar invitation tadi, so nampak sini ada invitation baru dekat email ni. So dia hantar press invitation ke email pun boleh. So kalau dia orang tak ada dekat Google, kalau murid tak nampak dekat Google Classroom, so dia check email. Okey. Supposedly, bila kita hantar invitation by guna email tadi,
kadang-kadang dia dah nampak siap-siap dekat Google Classroom. Dia boleh tekan perkataan join sahaja. Ha, macam sekarang ni, tak ada, so dia kena masuk by email. Takut internet saya problem lah. Dah, boleh masuk dah. Okay, so ni dah masuk sebagai student lah. Okay, teachers. Ni classwork, Steam belum ada lagi lah. Okay, dah masuk, dah naik. Okay, so sampai sini boleh faham eh? Okay, so kita nak tengok pula sebenarnya korang dah belajar dah untuk stream classwork kan? So kita nak masuk pakai stream. Bila kita nak stream ni, kalau kita nak nak kongsi sesuatu dengan murid ataupun nak bagi macam hands on lah, kalau kita nak bagi apa-apa tugasan kat murid pun kat sini boleh, atau nak beritahu apa-apa yang akan berlaku pun boleh. So kalau kita nak share something dengan kelas kita, kita boleh letak dekat stream lah. Okay, okey, ini contoh kalau cikgu letak dekat stream. Okey, di bahagian murid-murid dia akan kelihatan seperti inilah. Okey, so sama juga dia akan dapat terus apa yang kita bagi. Okey, so apa yang kita letak dekat stream, murid akan reflect dekat ni, dan murid boleh komen. Okey. Okey. So ini bila murid komen, dia akan nampak dekat komen kat bawah ni. Okey. Boleh faham eh? Sorry kalau saya perlahan sebab saya tak tahu cikgu boleh laju ke tidak. Kalau sebab biasanya saya suka cakap laju. Okey cikgu, boleh cikgu? Cikgu, oh cikgu. Cikgu, cikgu. Oh cikgu, cikgu tak nak bercakap. Cikgu malu-malu. Okay, so the next step is classwork. Okay, classwork ini adalah untuk kita beri kepada murid. Okay, kerja lah. Maksudnya kerja kepada murid. Okay, yang ini, cikgu nanti kalau boleh, cikgu, saya nak cikgu tu buat sekarang pun boleh juga. Okay. Kalau cikgu tengok dekat GC UPSI Cohort 3 ni. Okay. Dekat new assignment kehadiran kelas 10. Okey, saya ada letakkan satu assignment untuk cikgu-cikgu. Dah awal handle in tu. Okey, instruction dia. Sorry, ni kehadiran. Bukan sorry. New assignment kehadiran. Mana pula? Ini macam mana? Mana assignment pun. Okey, ini. Sorry. Okey, yang ini. Instruction dia. Okey, cikgu kena masuk yang kelas 10 Zuli ni, pengguna smartphone untuk GC ni. Okey, cikgu kena create satu assignment menggunakan apps GC, menggunakan smartphone, gunakan fungsi take photo, ambil sebarang gambar dan create assignment berdasarkan gambar tersebut, screenshot dan masukkan attachment sebagai bukti penyelesaian tugas. Okey. Di sini macam yang kelas sebelum ni, dia orang guna macam-macam. Dia orang guna Google Slide lah, Google Doc lah. Okey, sebenarnya simple je, kena ambil gambar pakai phone, lepas tu create satu assignment berdasarkan gambar tersebut. Okey. So apa yang saya nak ialah cikgu ambil pakai phone, cikgu ambil gambar, lepas tu buat create satu assignment berdasarkan gunakan phone cikgu tu, menggunakan create satu assignment
just guna phone sahaja. Okey, cara dia mudah je. Okey, so saya back balik. Okey, ada tiga kenangan ni kan. Cikgu pergi dekat classwork. Lambat. Okey, pergi dekat classwork. Cikgu tekan tambah. Cikgu tekan tambah sebelah bawah sebelah kanan tu. Okey, dekat sini ada assignment, cikgu ambil assignment. Oh sorry, sebelum tu saya lupa tak ambil gambar lagi. Okey, cikgu guna kamera phone cikgu. Kamera aku. Okey. Okey, create assignment. Okey, tajuk dia apakah binatang ini? Okey, ya ini sepatutnya guru dah tahulah description apa, title apa, terpulang kepada cikgu kan. Okey, and then cikgu nampak atas sebelah kanan tu ada gambar macam pin. Okey, cikgu tekan gambar pin tu, cikgu boleh tekan take photo ataupun cikgu boleh pergi dekat apa ni, upload file. Macam saya dah ambil gambar tadi, saya tekan upload file saja. Okey. So dekat sini kita boleh tengok student can view ataupun student can edit atau make a copy for a student. Biasanya make a copy for a student ni kalau kita bagi assignment dalam bentuk Google Form, apa dia, Google Form, Google Word, Google Excel, okey, yang tu kena make a copy lah. Kalau yang ni tak payah. Ambil student can view saja pun dah cukup. Lepas tu cikgu screenshot saja yang ini. Okey, mana pas butang screenshot aku ni. Okey, dah screenshot. Lepas tu cikgu kena hantar dekat apa ni? Assignment yang saya suruh buat tu. Okey, itu je. Senang je assignment saya pun, bukan susah pun. 5 minit boleh siap. Cuma rajin tak rajin je. Rajin tak rajin je. Okey. Kalau cikgu nak guna fungsi take photo pun boleh juga. Tapi kadang-kadang setengah pun tak jadi. Aku saya pun tak tahu kenapa. Boleh. So dia dah ada dua gambar eh. Gambar pertama, gambar kedua. Tak apalah, nantilah buka. Okey. So sampai sini boleh faham tak macam mana nak buat assignment saya? Saya tak nak pelik-pelik tau. Okey. Tak perlu nak masukkan dalam apa ni? Tu pun dalam. Okey, dah siap cikgu. Bila kita dah siap, dekat atas ni ada gambar segitiga ni. Ini untuk kita send kat murid lah. Okey, tekan ni assign. Okey. So murid dah dapat soalan ini dalam dia orang punya Google Classroom. So apa tugas cikgu untuk selesaikan tugasan di USI ni? Mudah je. Cikgu kena back balik, keluar balik, cikgu pergi GC USI ni. Okey, cari assignment saya. Mana pergi?
banyak sangat assignment. Terus jam. Oh, saya tak masuk, lupa. Nama saya tak ada kat sini. Okey, tak apalah. Cikgu dah ada yang assignment tu. Cikgu kena isi je lah, jawab je lah soalan tu. Cikgu kena paste. Mana aku nak buat? Okey, bila kita dah bagi dekat murid, contohnya kita dah bagi dekat murid, okey, macam cikgu-cikgu akan dapat ini kan dalam cikgu punya Google Classroom, new assignment apa semua kan, yang tadi yang Zuli punya tadi. Okey, murid-murid kena tekan assignment ni. So, dia boleh add comment class ataupun untuk tadi cikgu kena tambah attachment kan. Kena tambah attachment, kalau guna phone, yang bawah ni cikgu nampak ada bawah ada anak panah kat atas ni. Anak panah kat atas, cikgu tolak kat atas. Okey, dekat sini ada add attachment dengan mark is done. Okey, so kalau kita tambah attachment, kita klik add attachment ni, cari file yang kita screenshot tadi. Pusing. Dia dah masuk attachment. Cikgu boleh klik balik untuk buka. Tengok betul tak attachment cikgu. Ha, betul. Senyap macam ni je. Satu je cukup. Lepas tu cikgu hang in lah. Ini cara cikgu nak, orang kata, kalau kita nak bagi assignment dekat murid. Dan ini cara murid untuk jawab kita punya assignment. Okey, so ada soalan tak? Takut pening pula banyak-banyak ni kakak. Ada pula kakak kata susahnya soalan cikgu punya. Rasanya senang dah aku ajar ni. Dekat YouTube pun tak ada soalan. Selamat datang cikgu. Okey. Cikgu. Hello cikgu. Ada, boleh faham. Boleh faham eh. So, dia lebih kurang juga yang cikgu belajar sebelum-sebelum ini macam mana nak penggunaan Google Classroom di PC lebih kurang sama. Cuma saya nak tanya, ada tak boleh jawab? Apa perbezaan gambar sekarang dengan yang apps ni dengan PC punya? Siapa boleh jawab? Dalam paparan sekarang ni, ada benda yang berbeza di antara paparan PC dengan paparan di handphone. Apakah jawapannya? Saya tahu. Kau jangan jawab, aku sepeh kepada kau orang. Cepat. Saya bagi peluang orang yang dulu jawab. ada sedikit tak. Aku tanya soalan tu boleh. Ada. Dekat YouTube pun boleh jawab eh. Dekat YouTube pun boleh jawab. Boleh type dekat bahagian komen dekat YouTube tu. Apakah perbezaan di antara paparan di apps di handphone sekarang dengan di PC? Kat komen ada balas cikgu. Ada balas. Kat komen mana? Mesej. Umi Batuisha kata string classword dengan people kat bawah. Okey. Nashalini kata upcoming homework tu. Banyak tu jawapan. Ya. Dekat mesej. Dekat mesej mana ni? Dekat ada. Komen Google. Ya. Tak ada mak. Okey, betul. Tahniah. Saya tahu cikgu tak segan nak bercakap dengan saya kan. Tak apalah. Tulislah dekat komen tu. Tak ada masalah pun. Okey. So, kalau dekat biasanya, dekat PC dia ada tiga. Ada empat dekat bawah ni. Yang ini ada tiga sahaja. Dan ini boleh orang kata nak tengok markah murid tu susah sikit lah.
sebab kerja dia tak nak show markah murid, sebab yang keempat tu untuk markah murid dan ini tiada. So macam mana kita nak selesaikan masalah ini? Ada cara dia. Kalau guna, kalau cik macam saya, saya hidup saya banyak gunakan phone. Di sekolah pun saya tak bawa buku rekod. Saya mengajar pun tak ada bawa buku teks. Tapi orang PBD datang, saya senyum je. Sebab apa? Semua ni dalam handphone saya. Jangan tiru saya sebab saya dah biasa. Sebab sekarang ni buku teks pun kita boleh download dekat phone, betul? So kenapa saya nak perlu berat-berat nak bawa buku teks? Sedangkan saya dah ada phone untuk saya bawa ke mana-mana. Orang luar tengok, cikgu main phone dalam kelas. Tapi dia tak tahu sebenarnya kita mengajar menggunakan phone. Sebab tu kalau, tapi cikgu jangan amalkan, takut cikgu-cikgu baru, orang apa ni, cikgu-cikgu lama, cikgu pentadbir dia tak, ada pentadbir yang tak faham, kita menggunakan teknologi untuk memudahkan kita. Okey, ada yang pentadbir yang kurang faham. Tapi kalau dia tanya, tanya lah, saya buka buku teks cikgu. Kita buat kerja, kita tahulah kerja kita. Jangan pula main WhatsApp, jangan pula main Telegram dalam kelas. Okey, buka lah. Saya buka je phone, saya gunakan phone untuk saya mengajar. Saya Google ke apa ke, saya gunakan phone. Okey, so orang nampak saya masuk kelas dengan kangkung tapi semua benda saya dah simpan dekat phone. Okey, sama juga dengan GC lah, kita boleh guna dekat phone lah. Walaupun tak ada nampak dekat sini markah, tapi sebenarnya boleh buat. Tapi bukan di Google Apps. Okey. Okey, lupa pula nak cakap. Kalau pasal benda lain, cikgu nak buat assignment. Lupa. Okey, dekat sini apakah yang tak sama dengan PC? Soalan. Jomlah, so kita tengok jawapan dekat ruang komen. Kita buka ruang komen sekejap. Okey, apakah yang tak sama dengan PC? Di bahagian create ni. Okay, kita tekan create. Kita nak apa yang berbeza dengan PC? Tak ada jawapan lagi. Dekat YouTube pun tak ada jawapan. Dekat sini pun tak ada jawapan lagi. Cepat cikgu. Tengah buka laptop ke cikgu? Jeng. Belum menjawab lagi. Cepat cikgu, cepat cikgu. Apakah yang tiada atau tak sama dengan PC apps ini? Satu benda je tak sama. Ada lagi, banyak lagi. Tapi antara assignment PC material ni ada satu yang tertinggal. Dekat PC ada quiz assignment. Betul. Itulah jawapan yang saya nak cari. Okey, kenapa dekat apps tak ada benda ni? Siapa boleh jawab? Jeng. Apa beza assignment dengan quiz assignment? Hari ni aku tunggu soal pun. Ni kalau dengan anak-anak murid aku kat sekolah ni, ada dah. Bukan yang itu, dekat sini, dekat create ni cikgu. Quiz assignment ada markah. Okey. Dekat assignment. Kurang tepat lah, kurang tepat. Kurang tepat. Apa dia assignment, apa dia, Google Form. Jawapan dia Google Form. Okey. Sebenarnya, assignment dengan quiz assignment ni benda yang sama. Cumanya, quiz assignment, bila kita tekan quiz assignment, automatically dia akan bagi Google Form blank. Google Form yang kosong. Okey. Tetapi, dekat assignment juga,
Okey, kita boleh, kalau kita dah ada apa ni kat drive kita, kat Google Drive kita ada form quiz, kita boleh guna dekat Google form quiz dekat kita punya Google My Drive, Google Drive kita. So tak ada masalah. Benda tu kalau cikgu nak create siap-siap dekat Google Drive quiz assignment, lepas tu cikgu add masuk dalam ni pun boleh, tiada masalah. Cumanya sebab tu dekat PC, dekat phone dia tak letak kan quiz assignment ni, sebabnya kita boleh create quiz assignment di Google Drive dan kita masukkan dalam kita punya PC lah. PC lah kita punya assignment. Sorry. Sebenarnya tak ada masalah apa. Kalau dekat PC tu, kenapa dekat phone dia tak ada Google Form? Jawapannya ialah bila kita pergi dekat Google Drive, dekat Play Store, cikgu type Google Form. Okey. Tak ada Google Form di dalam Google Drive, Play Store. Yang ada ialah yang orang buat, bukannya daripada Google LLC. Okey, cikgu tengok eh. Google LLC ini adalah induk untuk Google Apps, untuk sebarang Google Apps ni lah. Okey, Google LLC ni maksudnya Google yang buat apps ni. Okey, produk ni dia daripada Google. Selain daripada Google LLC, contohnya form kali color put LTD ni, ianya bukan daripada Google itu sendiri. Ada orang buat yang mirip kepada Google Form lah, tapi bukan daripada Google Form. So dalam dalam cikgu punya phone tak ada Google Google Form. Dalam phone cikgu tak ada Google Form. Okey. So dekat sini cikgu boleh faham eh? Ada kekangan sedikit lah, tapi ada cara penyelesaiannya. Bukan tak boleh buat. Okey, so sampai sini saya rasa cikgu dah belajar macam mana nak create assignment, cikgu nak create question, cikgu dah create material, reuse post, topik, semua cikgu dah belajar. So cikgu benda ni lebih kurang sama, cuma cikgu kena explore sahaja. Okey, so kita nak pergi macam mana saya nak gunakan phone tetapi bukan Google Apps. Okey, so cikgu kena ingat Google Apps ni dia based on browser. So apa yang cikgu perlukan ialah browser. Saya gunakan Chrome. Ni contoh saya buat dekat apa ni? Google Form lah, Google Form. Okey. Masa aku buat kulit. So cikgu nampak tak perbezaannya? Ni lebih mirip kepada PC lah. Kalau guna browser ni dia akan mirip kepada PC. Okey. Dekat ujung ni ada petak mark. Yang ni yang tertinggal tadi, yang tak ada dalam cikgu punya apa ni? Cikgu punya app tadi kan. So macam mana kita nak masuk? So soalan ni macam mana kita nak masuk? Okey. Kalau cikgu menggunakan browser, pertama sekali cikgu kena check dekat sini, kat atas sebelah kanan ni ada gambar kita ni. Cikgu tekan gambar tu, cikgu kena masuk akaun cikgu dululah. Okey, select akaun yang betul.
Sorry. Silap. Tekan gambar atas sebelah kanan tu, pilih ikon yang betul lah. Saya pakai ididik, saya ambil ididik. Okey, lepas tu cikgu nampak ada tepi dia punya ni. Okey, yang ada titik sampai 9 ni. Cikgu cari Google Classroom. So dia akan masuk ke Google Classroom. So ini adalah paparan dia, kalau cikgu nampak dekat sini, paparan dia sebiji seketul macam dekat PC lah. Sama dengan PC. Cumanya bila cikgu gunakan ini, sorry. Oh, lupa. Saya lupa nombor satu perkara. Okey, tips dia. Okey, dekat atas ni ada macam tadi ada macam anak panah ke atas kan? Ataupun ada tiga titik ni, cikgu tekan tiga titik ni, cikgu cari perkataan desktop site. Ni, desktop site. Cikgu kena tikkan desktop site ni. Desktop site ni maksudnya cikgu punya paparan dia akan jadi macam PC. Ni saya punya ni. Ini dulu sepatutnya tadi. Dah salah dah. Tik desktop site ni, baru paparan dia akan lebih kurang macam PC lah. Okey. So dekat sini cikgu nampak ada stream, classwork, people dengan marks. Sebab kita cikgu kan. Okey, dekat classwork. Okey. Cikgu boleh tekan create untuk create assignment. Dekat sini ada assignment. Quiz assignment. Cikgu nak buat quiz assignment pun boleh dekat sini. Assignment pun boleh. So ini adalah cara untuk cikgu gunakan handphone cikgu. Okey, selain daripada Google Apps tu tadilah. Selain daripada Google Apps tu tadi, ini adalah cara kedua yang cikgu boleh guna. Dan ini memerlukan sedikit kemahiran. Kalau cikgu punya jari kecil, handphone cikgu kecil, saya tak apa dah saya pakai tablet. Cikgu pakai phone, dia agak sukar sikit lah. Okey. So, setakat ni ada soalan. Nampak tak perbezaan dia? Saya gunakan PC, saya gunakan PC pula lah. Saya gunakan browser dengan saya gunakan apps. Ada sedikit perbezaan dekat situ. Okey, so saya nak katakan tadi, kalau cikgu nak masukkan secara bulk ataupun ramai-ramai. Okey, dekat bahagian student ni, bila cikgu tekan tambah, dekat sini, dekat sini cikgu boleh type banyak lah. Atau cikgu copy, cikgu masuk dekat sini. Sekejap saya nak cuba. Sekejap, tapi saya nak kena tutup monitor ni sekejap. Sebab sepatutnya tak boleh tunjuk. Okay, saya stop present ni sekejap saya nak ambil dia punya file murid sekejap. Okey, sementara tu boleh borak-borak. Ada soalan apa-apa sebelum saya teruskan? Cikgu, ada orang kita tidak di dalam grup ini, macam tak ada orang je. Ada, saya masih hidup, yang lain tak tahu. Yang lain tak tahu. Hidup tak hidup. Cikgu. Oh,
Sorry cikgu, saya tak boleh tunjuk dia punya tu sebab ada pasuk murid. So tak sesuai lah saya tunjuk kan. Cikgu ada orang tanya tu. Tugasan tu nanti hantar satu gambar screenshot saja ke buat apa ni kena buat slide. Eh, ya kan kena attachment je. Saya suruh hantar attachment dengan telefon je. Tak payah susah. Orang bagi kerja senang jangan menyusahkan diri. Okey, so tengok saya dah paste banyak tadi. Yang ni saya dah paste banyak. So di kat bawah ni keluar banyak. So cikgu add recipient. So dia akan keluar macam ni banyak. Ah, yang ini boleh bug email. Maksudnya kita boleh masukkan banyak email. So cikgu copy je semua email, cikgu paste je dalam ni. Dekat browser boleh. Saya ulang balik eh. Okey, pergi kat sini. Tengokkan sikit. Okey. Dekat sini cikgu paste sahaja email murid yang sebanyak-banyak tu. Okey, lepas tu ada keluar add recipient tu, cikgu tekan add recipient, dia akan add semua yang kita paste tadi. Nampak eh? Okey. Oh, link sijil dah tu lah, dah masuk lah. Berarti? Okey, so ada soalan? Cikgu? Antara kita... Antara saya nak bagi link sijil tak? Okey, link untuk tadi kan ada kat GC tu. Oh, ada kat GC eh? Kalau link untuk sijil, tidak. Ada-ada. Di untuk sijil ada kat Telegram. Kejap saya ambil. Jap. Kejap ya cikgu. Okey, link untuk CJ saya dah masukkan. Dekat YouTube pun saya dah masukkan juga. Okey, saya dah masukkan. Dibuka 10.45, saya terlewat sikit tadi, saya minta maaf. Okey. Apa salah muka aku macam dulu. Okey, cikgu ada soalan tak cikgu? Kita dah nak habis dah ni. Sampai hujung pun orang tak nak bercakap dengan aku kan? Hari tu. Okey. Tadi Cikgu Zul nak tanya tadi. Cikgu Zul Hilmi. Zaimi. Zaimi. Cikgu tu tangan itu hantar satu gambar saja SS. SS saja cikgu. Satu saja kita orang nak. Okey. So saya bagi dekat phone cikgu ada Google Drive eh. Google Drive. Sebenarnya Google Drive ni cikgu nak nak buat Google Form ke apa boleh guna kat sini je. Lupa. Yang guna apps Google Form cikgu kena buat dekat sini, dekat handphone, dekat browser. Okey, contohnya cikgu nak masuk, cikgu saya masuk dekat saya punya ni jap. Okey, kalau cikgu nak cikgu di prompt macam ni, open with ni, cikgu jangan ambil draft eh. Cikgu kena tekan Chrome. Biar dia buka dalam browser, bukannya dalam apa ni? Biar tekan try it pula dah. Biar dia buka dalam browser, bukannya dia buka dalam apa ni? Dalam apps. Okey. So, cikgu tekan tiga titik ke atas ni. Cikgu tekan desktop side. Okay. Bila cikgu tekan desktop side, dia baru macam PC punya style. Dia ada kat atas new kat atas tu. Okay. Kat sini cikgu boleh masukkan cikgu punya Google Form.
buat Google Form lah secara blank. Okey. Contoh Google Form. Jeng. Okey. Boleh faham eh? So ada sedikit perbezaan lah. So sebenarnya cikgu nak guna dekat phone pun boleh, tak ada masalah. Dan layout dia sama je macam PC. Kalau cikgu pandai. Cikgu macam mana nak buat screen phone jadi sama dengan screen PC. Okey, cikgu Farah. Senang je cikgu. Okey, kalau saya pakai Google saya tutup dulu eh. Okey, kalau cikgu gunakan Chrome. Okey. Kembalikan sikit. Okey, kalau cikgu gunakan Chrome, dekat atas sebelah kanan ni cikgu nampak ni ada tiga. Sekarang ni dah jadi macam anak panah ke atas. Anak panah ke atas dan bulatan dan anak panah ke atas ni. Cikgu tekan tu. Okey. Cikgu scroll cari desktop site. Ada perkataan desktop site. Sini cikgu kena tick. Onkan tick ni, dia akan jadi macam PC punya style. Okey. Katakan saya guna Mozilla. Okay, Mozilla dia sedikit berbeza. Okey. So, dalam Mozilla, tiga titik dia panggil request desktop site. Okey. Okay, kalau Mozilla dia panggil request desktop site. So, line browser lain sikit cara dia. Dekat iPhone saya tak tahu kan. Minta maaf awal-awal. Saya tak tahu dekat iPhone. Aku tegur, aku tak kerti ke iPhone. Haram. Okey. Menjawab soalan Cikgu Farah, boleh faham tak? Boleh jumpa tak? Kadang-kadang nak jadi ke ceritanya. Okey. Kadang-kadang bila kita ambil contoh ni ekor sekolah. Okey. Cikgu nampak tak apa yang berlaku? Dia keluar perkataan sign in sahaja. Padahal tadi saya dah pilih akaun sekolah. Okey. Saya pilih G5532133 ni. Ini adalah akaun sekolah saya. Sekolah. Cikgu akan dapat. Bila cikgu tekan dekat sini, dia tak ada keluar bulat dan apa ni gambar tu. Okey. Sebabnya akaun sekolah cikgu punya akses ke dalam dia menggunakan delima sepatutnya. Akaun delima. Okey, sebab cikgu belum lagi mengajar, mungkin cikgu tak dapat. Ini cerita yang cikgu akan dapat nantilah. Okey, ini cerita yang cikgu akan dapat nantilah. So trick dia. Okey, trick dia kalau saya akan buka Google Drive dulu. Okey. Okey, saya akan buka Google Drive. Barulah saya tukar ke akaun MOE. Baru dekat. Okey, kalau cikgu prompt macam tadi, cikgu kena tekan Google dan cikgu jangan buka Drive. Okey. Barulah dekat dia punya akaun MOE sepatutnya. Nampak dia 5 atas ni. Okey, delima. Ini akaun delima untuk MOE lah. Okey. So kalau cikgu buka yang biasa, kalau yang tadi dia kena tekan sign in, dia akan keluar. Dia kena tekan sign in dia. Tapi sampai bila pun cikgu tekan sign in, takkan jadi. Cikgu kena buka Google Drive ke, cikgu kena buka foto ke apa selain daripada Google Mail yang ni. Kalau nak MOE punya. Itu je syarat dia. MOE ni pelik sikit perangai dia. Okey, tapi cikgu guna e-didik tak ada masalah dah. Hal pun, tapi kat sekolah nanti cikgu kena guna MOE punya email. Jangan tak buka langsung, nanti cikgu biasa cikgu marah. Okey, ada soalan kita dah habis lah. Assalamualaikum Azim lah kita. Oh,
ngam-ngam 10 minit lebih. Okey dah tu. Tak lama-lama. Okey, nak saya ulangkan balik macam mana nak buat ni? Assignment. Okey, saya ulang balik macam mana nak buat assignment. Ke ada orang nak share screen? Nak tunjuk? Aku nak tunjuk tak boleh. Sebab aku tak ada dalam ni. Aku jadi cikgu dalam ni. Aku nak buat assignment tak lepas. Okay, saya ambil yang akaun murid sekejap tadi. Yang akaun saya tadi. Okay. Ha, contohlah ni. Apakah binatang ini? Adalah assignment cikgu yang apa ni? Untuk buat. Okay. Cikgu buka assignment tu. Okey. Okey cikgu ah. Aduh, Allah. Oh, lupa. Aku dah mabuk ketua mah. Cikgu kena create satu assignment dulu. Cikgu kena create satu assignment dulu dekat mana-mana. Okey, letak title apa-apa. Title dia terpulang kepada cikgu. Okey, contohnya apakah nama decision. Okay. Okay, cikgu create satu assignment macam ni. Lepas tu, cikgu just ambil gambar apa-apa sahaja. Contoh saya ambil gambar PC saya ni. Okay, saya tekan okay. Okey, dah keluar macam ni. Cikgu screenshot je. Yang ni. Cikgu screenshot. Lepas tu hantar dekat attachment. Sebab tu cikgu kena hantar dekat sini lah. Assignment saya tu hantar sebagai assignment. Okey, tapi saya fikir menangis ni dulu. Sebab saya dah buat yang ni. Aku dah buat ke tadi? Aku dah buat lah. Silap, sorry. Ini saya punya. Aku tukar student je. Okay. Cikgu tolakkan your work kat atas. Lepas tu add attachment. Okay. Lepas tu upload je daripada cikgu punya screenshot tadi. Yang ini. Okey, lepas tu dah tu hand in. Tu je lah. Nak selesaikan assignment saya mudah tu je. Ambil gambar buku teks ke, ambil gambar soalan ke, ikut suka cikgu. Ikut atas kreativiti cikgu. Nak selesaikan assignment saya tak sampai 10 minit, sampai 5 minit boleh siap. Okey, kalau cikgu laju tak sampai 5 minit pun boleh siap. Okey. Okey. Itu saja kot daripada saya. Ada lagi nak tanya sebelum kita habiskan kelas? Cikgu? Okey. Baik, faham. Baik. Okey. Jangan buat benda menyusahkan diri . Kalau sesi lepas banyak buat yang benda-benda yang menyusahkan diri. Buat dalam Google
Word lah, Google Doc lah, buat dalam Google Slide lah. Pada arahan saya mudah je. Okey cikgu. Cikgu ada soalan tak? Kalau tak saya nak tutup dekat YouTube saya. Jadi kita bawa ke sesi soal jawab pada ke? Sesi soal jawab. Tak boleh lama-lama sekarang cepu ke? 1 minit lagi tinggal. Lepas ni exam, jadi jangan lupa study eh. Nah, ujian level 1 hingga level 8 tu. Okay, noted. Okay, alright. Google Apps ni, cikgu, kita nak gunakan phone ni, banyak jalan dia. Ada jalan A, ada jalan B. Tapi kalau kita mahir, kita boleh gunakan phone sepenuhnya. Okay. Cikgu jangan ingat phone ni sekadar, saya beli phone mahal-mahal, saya fully use phone saya. Bukan sekadar saya nak check, saya nak telegram sahaja. Memang saya fully use. Even saya buat kerja kalau Google Word ke apa, saya memang pakai phone sahaja. Macam dah tak ada soalan dah. Macam dah pandai-pandai belaka dah. Semua mahir belaka. Semua cikgu-cikgu muda kot. Semua mahir-mahir belaka dah. Kalah saya dah senja-senja tak tu sangat. Otak pun dah beku. Nanti ada soalan tu nanti. Tengok Andre kat assignment tugasan. Senang. saya punya mudah je. Assignment saya tak berbelit pun. Okey cikgu, kalau boleh lepas ni cuba buat cikgu. Cikgu jangan tangguh-tangguh. Kalau boleh buat sekarang pun lagi baik. Bukan susah pun. Ambil gambar, create assignment, pak siap. Ikut je set saya tadi, confirm boleh siap. Buat sekarang. Kalau buat boleh buka dah Google Classroom tu, buat je assignment saya sekarang. Cikgu buat sekarang lagi baik sebab nanti habis kelas cikgu nak buat cikgu tangguh-tangguh dari tak ready. Buka Google Classroom, buka saya punya buka dulu Google Classroom. Cikgu create kelas kosong ke apa-apa, cikgu create cikgu create assignment dalam kelas kosong tu. Lepas tu tambah isi tajuk, isi description, lepas tu snap satu gambar, lepas tu screenshot. Yang itu pergi balik ke cikgu punya GC punya cohort UPSI ni. Pergi kat assignment saya, attach sahaja screenshot tu, siap. Cikgu buka je satu kelas mana-mana yang kosong. Create satu kelas yang tak ada student pun tak apa. Lepas tu cikgu create create assignment. Ikut step yang saya bagi tadi, screenshot. Pergi balik dekat UCI punya, kita punya GC. Screenshot dekat kita punya, saya punya assignment. Cikgu punya dah lulus. 100% insyaAllah. Yang penting ada screenshot je. Okay, lepas tu submit. Alright. So rasanya sampai situ saja kot kita. Habis dah senyap lah ke dah ni. Okay. Tu pun dah ada yang dah submit tu. Alhamdulillah. Memang berjaya nampak raya ni. Memang bagus lah tu yang dah submit. Yang lain boleh teruskan. Kalau tak ada apa-apa, saya tak tutup kan. Ada ni, Harry Anderson. Saya dah guna. Tapi tak dapat. Dia keluar 404. The page you enter does not exist. Oh, dah dapat. Okay. Baru baca dia dapat. Okay, alright. Dia dah tu. Okay, yang tak dapat isi ECJ tu, tolong pastikan anda menggunakan email yang betul. Itu email IDD anda. Jangan salah pula. Okay, lupa saya cakap. Tadi kita dah ajar dah. Cikgu dah belajar incognito mode? Diorang dah belajar incognito mode belum? Hati. Apa tu cikgu? Incognito mode. Dah belajar dah. So incognito mode. Kalau cikgu nak isi borang ke apa, incognito mode lebih baik lah daripada cikgu pakai yang biasa. Incognito mode dia tak simpan cikgu punya password, dia tak simpan cikgu punya login credential. So cikgu boleh guna incognito mode, cikgu sign in untuk email baru senang dapat. Okay. So, cikgu, saya rasa sampai di sini saja untuk kelas saya. Saya nak end broadcast dahulu di YouTube. Okey, kalau-kalau kan di YouTube,
Saya rasa sampai di sini saja. Okey, Cikgu Fatih boleh tutup juga untuk YouTube. Okey. Boleh tutup ya? Okey. Terima kasih kepada Cikgu Zuli atas perkongsian tadi. Harap kita semua dapat menggunakan manfaatkan semua ilmu yang diberikan. Terima kasih kepada sama menjayakan kepada semua peserta-peserta kita untuk kali ini. Di sini saja kita berjumpa. Mungkin ini kelas akhir lah. Mungkin akan ada yang akan jadi mentor pula kemudian. Tak tahulah tu. Kan? Nak cari kemudian. Seterusnya. Okay? Tamat saja di sini. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Bye. Jangan lupa makan tu.